daripada permasalahan yang dia hadapi. Makhraja, penyelesaian kepada masalah yang dihadapi. Man di sini sama ada individu ataupun masyarakat, negeri ataupun negara, tak kira. Masalah, semua orang ada masalah. Kalau tidak berjumpa dengan jalan keluar, masalah tadi akan bertambah besar. Tapi yang bertakwa, Allah katakan yaj'al lahu makhraja, dia ada jalan keluar. Allah Ta'ala berikan kepadanya jalan keluar. Itu satu. Yang kedua, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah janjikan krisis ekonomi macam mana pun, masalah hidup macam mana pun, wa yarzuqhu, Allah akan rezekikan kepada orang yang bertakwa itu banyaknya sampai dia sendiri pun tak dapat menghitung banyaknya. Ini penyelesaian masalah. Dan yang ketiga, ayat yang ketiga, wa man yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra. Sesiapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah berikan kepadanya, jadikan kepadanya min amrihi yusra, semua urusan dia Allah permudahkan. Sulit macam mana pun dia nampak mudah dan ada kemudahan kepadanya. Ini penyelesaian masalah. Dan yang keempat, ayat yang kelima, wa man yattaqillah yukaffir anhu sayyi'atih. Yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah hapuskan kepadanya kejahatan-kejahatannya. Tak nampak dia jahat, nampak dia baik. Tapi orang nampak muka dia pun orang tahu dia jahat. Dia buat baik macam mana orang nampak jahat. Dia buat silap sikit orang perbesarkan. Kalau Allah Ta'ala bantu dia, yukaffir anhu sayyi'atih, yukafir, Allah takfirkan, Allah hapuskan baginya kejahatan-kejahatan dia. Dia tak buat jahat, dia buat baik. Itu empat. Dan yang kelima, wa yu'zim lahu ajrah. Allah gandakan kepadanya, besarkan kepadanya balasan. Maksudnya dunia pun dia dapat tambahan pahala, tambahan rezeki. Di akhirat pahala-pahalanya diberi gandaan. Ini baru dalam satu surah ya, baru surah At-Talaq. Janji itulah yang saya rasa perlu kita cari bagi menyelesaikan masalah kehidupan, masalah ekonomi baik, negara baik dan sebagainya. Kita harapkan diri kita dan masyarakat, kalau menjadi masyarakat yang bertakwa. Bila ini bertakwa berlaku, maka yang lima tadi akan dapat, dengan sendirinya pemasalaan kita semua akan dapat menjadi begitu enteng dan mudah. Itulah yang kita cari bagi mendapat kesenangan dunia sampailah kepada akhirat. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk. Tuan-tuan dan puan, saya panjangkan sikit ni. Saya nak tutup lagi 2-3 minit lagi. Semata-mata untuk membolehkan tuan-tuan mengikuti tuan-tuan seluruh perbincangan ini. Daripada dua orang ini yang tidak mudah untuk datang ke surau, ke masjid tuan-tuan dan puan-puan. Tak mudah datang ke kawasan tuan-tuan dan puan-puan. Sebab itu saya mengambil kesempatan ini untuk memanjangkan sedikit bagi tuan-tuan dapat menikmati seluruh kekuatan ilmu yang dicurahkan pada malam ini. Akhirnya kepada Datuk Tuan Tuan Man, dalam masa 2-3 minit ni, apa saja yang Ustaz nak cerita sedikit yang terakhir, sebagai lambaian yang terakhir kepada teman-teman yang hadir, yang tidak hadir ini, mengenai isu tajuk pada malam ini yang dibincang, solat, prinsip, amalan, penghayatan dan natijahnya. Sila Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Kepada pengurusi yang bahagia, Datuk Dr. Harundin, tuan-tuan sekalian, sampai pada satu kesimpulan yang saya fikir yang saya nak sebut, ya, tidak banyak pun, dalam 1-2 perkataan saja. Yang pertama, sekiranya minta lindung pada Allah, sekiranya ada anak-anak kita yang cuai sembahyang, mengabaikan sembahyang, tuan-tuan suruh dia
tegur dia, nasihat dia, bimbing dia. Tak berubah juga tuan-tuan, pukul dia. Biar dia menangis waktu kecil, jangan kita menangis waktu tua kita. Ya. Ini Nabi suruh. Bila Nabi suruh pukul anak kamu bila dia tak sembahyang, bermakna serius. Tak apa, biar dia menangis waktu kecil. Ya. Jangan kita menangis di hari tua, waktu mana orang usung jenazah kita ke kubur, yang sembahyang jenazah kita bukan anak kita. Ya. Yang usung jenazah kita bukan anak kita. Ya. Tuan-tuan sekalian, usikum wa iyaya. Ya, saya nasihati diri saya dan tuan-tuan sekalian. Yang kedua, proses pembinaan sembahyang dia tak boleh lahir dengan hanya kita suruh semayang. Ya, kadang-kadang kita suruh remaja semayang, tapi bila kita cek, sebahagian mereka bukan mereka tak nak semayang, tapi mereka tak reti semayang. Mereka tak reti semayang. Maknanya kita tak boleh hanya suruh mereka semayang tanpa kita cek apakah kita bimbing dia soal sembahyang. Ya, banyak remaja bila kita berhenti dia malu. Ya, berhenti bas, kawan-kawan dia pergi semayang, tanya pasal apa tak semayang. Dia bagi alasan, dia kata seluar kotor. Saya kata tak apa, saya ada kain, pakai kain lah. Dia beritahu, ustaz, saya tak reti semayang. Ya, Masya Allah. Maknanya kehendak dia nak semayang bila tengok kawan-kawan semayang ada, tapi kita perlu membimbing dia ke arah bagaimana untuk sembahyang betul. Ya. Sebab itu proses rakan sebaya dalam membimbing remaja kita kepada sembahyang ni sangat penting. Ya. Kita kena tunjuk. Sekarang ni mekanisme mendidik ni mudah. VCD banyak alat. Ya, alat-alat teknologi yang canggih yang mudah mereka tengok macam mana cara nak sembahyang. Bahkan ada buku-buku yang halusi betul satu persatu cara duduknya, bacaannya dan sebagainya. Tapi walaupun hebat, kena ada. Macam kita lah tuan-tuan sekalian, pernah tak kita baca Fatihah kita dan tahiyat kita depan seorang tok guru, depan seorang ustaz yang kita tahu minta dia tolong semak bacaan kita? Ya. Kita semayang tak tinggal, betul lah, tapi pernah tak bacaan Fatihah kita disemak oleh seorang guru? Kalau tidak, cari siapa-siapa, ustaz tolong dengar Fatihah saya, tolong dengar tahiyat saya. Ya. Dan supaya kita yang dikehendaki dengan semayang itu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan sembahyang sekadar beres. Siap sembahyang? Siap. Bukan. Tapi sembahyang yang ada kualiti. Sembahyang ada kualiti yang melahirkan natijah. Ya. Ada kesan dalam peribadi kita, ada kesan dalam organisasi kita, ada kesan dalam pengurusan kita. Akhir sekali, yang ketiga, tuan-tuan sekalian, kalau kita sedar bahawa proses sembahyang ini sebagai implikasinya besar pada masyarakat, semua pihak mesti memikirkan, mesti berusaha supaya dalam bidang kuasa kita yang ada, kita memastikan sembahyang ini menjadi suatu budaya dalam organisasi kita. Kalau saya sebagai ayah, saya akan pastikan dalam rumah saya tak ada orang tak sembahyang. Jangan undang bala turun dalam rumah kita. Kalau kita sebagai tokeh, kita pastikan pekerja kita sembahyang, mereka tak tinggal. Sebab kalau ada yang tak sembahyang, dia mencabut keberkatan perniagaan kita, dia mencabut keberkatan usaha kita, dia mencabut keberkatan bisnes kita dan sebagainya. Jadi oleh kerana itu, kalau ini yang boleh kita lihat, bukan saja untung zahir, tapi ada di sana ada nilai spiritual yang tak boleh dicapai oleh masyarakat di barat sekalipun. Sebab tu saya tengok ada beberapa fenomena yang baik